Okey. Boleh boleh. Uh, Okey, terima kasih. Okay. Saya tunggu. Um hari ini anak guam saya, uh, Datuk Albert Te, uh, he's been charged for so-called corruptions under section 17. As a criminal lawyer and as a former head of MACC, I find this very, very shocking. It's amazing that for the first time you hear a whistleblower is being charged for exposing not a small small crime but exposing a systemic corruption that involves one of the highest offices uh, in Sabah, and he's been giving information after information for almost a year plus. Nothing has happened, and now he is being charged, and together with the so-called receiver. This is mind-boggling. This never happened in any other parts of this world. what i don't understand is in which situation you would be able to go for corruption. if you go and charge the whistleblower or the so-called giver who in this case, you know, in comparison to those who we Been exposing who are holding high offices, he's a small fish. Go after the big fish. But you are actually reacting to the small fish. That is not how we fight corruption. This is not the first time a, a so called giver. Of bribe or money is being, uh, you know, used as a witness. In the case of Lim Guan Eng, we had a saksi by the name of Zarul who had given testimony as to who he had given money to. Why wasn't he charged? Because if you were to charge him, then the case will be impractical. So similarly, in the case of Datin Rosma Manso, we had a prosecution witness who has not been charged, given the immunity. But why in this case, which involves Albert Day, there is no such consideration. From day one, you get the Prime Minister announcing that we will not give protection to the whistleblower. How in the world are we going to fight corruption if that is the attitude and that is the policy of the current government? This is wrong, and this is, uh, we will definitely will fight in court, but this is the message that we are saying to outside that we will go for the small fish, we will go for those who expose our people. There's no point repeating hundreds of times that you are going to fight corruption, but when in reality, when someone like Albert courageously had come out, put his face, put his neck out to expose the wrongdoing, you went and pounced him. Not only just went and uh, asked him to come, you went to his house and pounced him like a cr common criminal, like a terrorist. And there is no explanation as to why this has to happen. So, this is not acceptable today we're supposed to protect the whistleblower we're supposed to protect the informant clearly one can see this is not a case where MACC had conducted investigation on their own at court this is a case that started because of information given by Albert they were they never showed the, the kind of urgency for a year Albert has been going on and on and on about the issue in sabah the sabah scandal but we didn't see any reaction they dragged their feet finally out of 14 persons that he has exposed only two was charged and that two together with albert what's the message they're trying to discourage him they're trying to discourage him by charging him and out of that 14 had MACC taken action, we wouldn't have these people be returned as Adun. There would be serious message that we will not tolerate corruption. But instead, the MACC dragged their feet and, and for some strange reason, they decided as a show, as a show of power, that they would go to his house with guns blazing to arrest the whistleblower, the informant. There is nothing under the Act that says that a whistleblower who is supposed to have been affected or tainted will not be given protection. There's nothing of that sort. It can withdraw protection, but it didn't say you cannot give protection. So don't misquote or misrepresent. The law of whistleblower protection. Whistleblower protection can always be tainted, so-called tainted or or uh, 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 be part of the, the actual case. But if you want to withdraw the protection, you can use. But you have to give the protection first. In this case, there was no withdrawal of protection because they refused to give him protection in the first place. And having said that, forget about whistleblower. What about the protection of immunity to a prosecution witness? Nothing. So they tried to send a message that you speak about exposing, we will go gun guns blazing, we will arrest you on under gunpoint, and then we will charge you. And they've also decided to teach a lesson that put the orange shirt, wear the handcuff and and drag them just during riemann process i'm sorry this is not on this is not on during my time i have actually specifically given directives that no one will be put in on orange shirts and, and handcuffed and to be paraded like a common criminal uh, that is not the way we, we, we fight corruption that is politics that is just a show. A real, a real government that really wants to fight corruption, that they would actually deal with the informant, the whistleblower, in order to secure a proper prosecution. Not this way. This is not how it's done. Okay. Um, I think by now you would know that the, uh, Albert has been given uh, bail. And he has been given the bail for uh, 70,000 ringgit. And since his passport and uh, the other condition of reporting has already been uh, done in the pre previous case in Sabah, so there is uh, no additional uh, request as far as the Sharad is concerned. Um, so that's what has happened today. <coughs> Alright, thank you. Okay, okay. Uh, salam sejahtera semua. Sorry, okay. saya baru keluar dari tahanan. Saya telah dikurung tujuh hari. I prefer in BM lah, okay? BM in English atau BM lah. Okay. Saya, saya telah ditahan dikurung selama tujuh hari. Uh, saya tidak dalam tujuh hari ini saya tidak pernah lihat social media. Saya mem telefon telah disita. Saya tidak tahu apa yang berlaku di luar. Sampai saat ini pun saya tidak pernah lagi tengok berita. Okay? Jadi, apa yang saya mau sampaikan sekarang, segala yang saya cakap adalah berdasarkan fakta dan asas. Sebab tujuh hari saya telah diasing, diasingkan dengan dunia ini. Pertama sekali, saya ingin menuntut, ini paling penting sekali, menurut apa Samsu Iskandar, setiausaha politik, mantan setiausaha politik Kandang kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim, beliau yang cakap dengan saya Anwar Ibrahim suruh buat suruh merakam ini YB YB adun adun di Sabah terlibat dengan skandal rasuah ini kenapa daripada November 2024 tahun lepas saya asyik memperjuangkan memperjuangkan ini skandal rasuah Sabah sebab di belakang ada satu dalang yang terbesar ada satu ekor jerung yang terbesar jadi saya ingin tanya Adakah Anwar Ibrahim telah disiasat? Adakah dia telah diambil statement? Ini Samso Iskandar ada video telah disebarkan. Samso Iskandar yang beritahu saya ada saksi lagi. Saya tanya dia apa kita perlu betul tak kita buat macam ni? Kita perlu tanya Perdana Menteri. Dia kata dia telah bincang dengan Perdana Menteri dan Perdana Menteri panggil buat sebab ini video Aswani boleh ambil sebagai ini untuk untuk ugut mereka sebagai untuk kepentingan politik. Baru saya berani buat. Saya ni siapa? SPRM telah siasat saya tujuh hari polis, saya siasat saya berapa lama? Saya ni bukan ahli politik. Ini hari ini apa yang terbukti. Saya ni hanya rakyat jelita, jelata biasa saja. Tanpa seekor jerung besar di belakang, adakah saya berani buat? Namun apa yang berlaku? Dia mempergunakan saya, mempendayakan saya. Sebab tu kenapa saya tetap perjuangkan, saya tetap mendedahkan. Sebab sikap saya lagi tekan saya lagi, ugut saya lagi saya lawan. Saya tak boleh tahan sudah. Mohon maaf, saya memang saya tak boleh tahan sudah dengan mereka. Jadi saya ingin tanya, Azam Bakir ni nama terus disebut dalam video. Ketua Pesuruh Jaya SPRM, nama dia. Dia terlibat. Adakah dia telah disiasat? Bagaimana KPSPRM siasat KPSPRM? Jadi saya mau tanya, saya mau satu minta satu menuntut satu penjelasan bahawa adakah Anwar Ibrahim terlibat apa siasatan telah dilakukan? Ini pertama sekali. Yang kedua, pada pada hari Jumaat pagi, lebih kurang dalam jam 10, SPIM ambush rumah saya. Bila dia ambush, saya turun, saya buka pintu, buka itu tingkap, ada satu pegawai, dia pakai sarung Macam syaitan tau. Sangat dahsyat tau. Pistol tu dia... Mengaju kepada saya. Dia panggil saya buka pintu. Buka pintu. Tetapi pintu tu... Dia orang pecah. Itu safety lock telah ikat mati. Bukan saya tak membuka buka. Dia panggil saya buka-buka. Saya nampak mata dia. Ini saya percaya dia akan tembak saya. Saya memang percaya dia akan tembak saya. Dan saya tahu... Mereka kata SPM, tapi saya tidak pernah tengok kait kuasa pun apa tu warren. Mereka kata mereka SPM. Dalam otak saya fikir ini mesti Anwar yang panggil balik tembak mati saya tau. Jujur. Ini ada, saya memang takut saya panik masa tu. Syukur, anak saya umur 13 tahun, lalu di belakang. Dia sangat takut. Baru pegawai tu tak boleh tembak. Saya percaya dia akan tembak saya masa tu. Lepas tu mereka tendang-tendang-tendang pintu lagi. Mereka masuk. Semua yang masuk tu, 7-8 orang tu, semua pegang pistol. Semua mengacu kepada saya pistol tu. Apa kesalahan saya? Mereka kata saya men melanggar notis. Hello, come on, melanggar notis tau. Saya bukan jual dadah, saya bukan pergi rompak bank tau. Saya bukan teroris tau. Semua masuk, pertama acu pistol terhadap kepala saya. Semua masuk acu-acu pistol. Bayangkan, jangan bagi saya alasan bodoh bahawa saya memiliki, mungkin, saya tahu mereka akan bagi alasan seolah-olah saya mungkin ada senjata di rumah, saya ada apa-apa simpan. Apa fikir anak lelaki? Saya umur 13 dan saya seorang lelaki dewasa dalam rumah. Saya hanya melanggar notis dan notis tu saya pun tak tahu, saya tak pernah jumpa. Bayangkan, ketua ketua pesuruhjaya SPM kata, panggil saya hari Isnin. Ada media. Ada notis media kita semua nampak dalam dalam social media. Saya ikut saja. Tiba-tiba muncul ini pegawai lain, pegawai lain. Adakah saya percaya? Kalau kalau memo notis kaitan rasmi daripada ketua pesuruh jaya pun tidak boleh percaya, saya mahu percaya siapa? Jadi apa jabatan, apa bahagian risikan mereka telah buat? Oh, mereka kata mungkin saya senjata. You bodoh lah kamu. Kamu cek lah dekat Bukit Aman. Kamu boleh telefon Bukit Aman lah. Adakah saya ada senjata? Jadi apa apa yang yang yang, yang saya boleh boleh bawa ancaman terhadap SPRM saya ingin tahu. Apa yang saya boleh wujudkan ancaman kepada SPRM? Anak-anak budak -anak, kecil semua di rumah saya saja. Bila masuk masuk poli, pistol atas kepala aku panggil aku baling dekat lantai, ikat saya pakai kabel tie tau. Pakai kabel tie depan anak aku, anak aku umur 13 saja. Lepas tu panggil SMS keluarga duduk, turun ruang tamu duduk atas sofa. Ini macam apa dah macam perompak masuk rumah, dia mau dia mau cari kamu punya wang dia, dia panggil keluarga duduk sana tau. Itu perasaan saya tau. Pakai tu sangat dahsyatnya face mask, punya sarung muka. Saya ni anak semua panik tau. Jadi dia panggil aku baling, dia ikat saya dengan cable tape, lepas tu panggil semua orang tolong, memalukan saya, menghinakan bapaknya di depan semua orang tau ibu mertua saya hanya gara-gara tidak mematuhi notis kamu boleh buat begitu kamu kata kamu bagi macam-macam alasan ha, dia kata dalam tu dalam masa saya disiasat dia kata oh, mungkin saya ada senjata mungkin ada ada ini itu ada orang lain ada ada orang lain bersedia di rumah mungkin boleh serang mereka apa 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 fungsi disikan kamu apa yang berlaku hari ini sama seperti tahun 19 tahun 1998 semasa Anwar Ibrahim ah ha, semasa pihak polis UTK pecah rumah dia tangkap dia namun masa itu Anwar Ibrahim pun tidak digari tau dia pun tidak dibaling dipaksa baling ah ha, untuk ikat kabel tape tau masa itu tapi apa yang dia buat sekarang Anwar Ibrahim dia buat sekarang dia arahkan SPM ni itulah tahun 98 dia buat terhadap saya Kadang-kadang saya ni mau dedakan. Dedakan uh, kesalahan dia. Apa negara kita ni? Ini semua fakta saya cakap ni. Sebab saya ada CCTV. Dan satu lagi, masuk rumah semua, panggil saya ambil isteri, bilik itu video. Eh, itu rumah saya, hak tandang saya tahu. Kamu masuk rumah saya, kamu paksa saya ambil isteri, delete itu video. Sebab masa dia pecah tu, saya panggil isteri ambil video. Dia panggil isteri saya, delete itu video. Dan saya punya CCTV recorder dia ambil. Apa kaitan saya langgan notis dengan awak ambil CCTV recorder saya? Saya di sini, saya menegaskan lah, dengan sekeras-keras ya, Jika... CCTV recorder tu ambil balik, dalam tu rosak, terpadam, terdilit, saya akan menuntut SPM sampai lubang cacing. Ini saya Saya ingin menegaskan sekeras-kerasnya. Kalau CCTV dalam, hilang temp tempoh masa itu, ataupun dia bagi alasan rosak semua segala macam, okay, saya akan tuntut dia sampai lubang cacing. Itu adalah paling penting. You, dia masuk saya main rumah, dia cakap saya, dia mentahan saya balik SPRM, apa kaitan dengan CCTV saya? Nah, kenapa panggil saya main isteri, delete, delete itu video, kalau kau tak salah? Apa ini semua? Tak esok. Sekali, saya nak bagi tahu apa yang kerajaan hari ini buat, kerajaan madani hari ini buat, adalah tengah mengugut, menghantar satu ancaman, satu isyarat ancaman yang beracun kepada seluruh masyarakat Malaysia. Bahawa jika kamu mendedahkan salah laku, orang besar, pemimpin tertinggi, akibat kamu adalah sama seperti saya. Baik kamu diam. Inilah yang apa yang dia mahu hantarkan. Inilah isyarat yang jelas kerajaan madani hantarkan. Dia lebih teruk daripada... Mahathir kalau tanya saya. Ini yang saya cakap Anwar Ibrahim dia cuba sekat ini semua dia lebih teruk daripada Mahathir sampai saat ini saya tak pernah takut sama dia saya bagi tahu Anwar Ibrahim saya percaya dia jangan tengok ni saya bagi tahu saya tak pernah takut sama kamu sebab dunia ni sudah berbeza ini dunia zaman era social media bukan tahun 98 kamu boleh tutup Lagi. Saya tak takut dengan dia. Apabila kamu sentuh sama keluarga, apabila kamu sentuh sama isteri, itu pegawai-pegawai SPM ambil pistol acuh sama isteri, kamu mah menentang saya. Bukan jangan Don't touch my family. Jangan sentuh keluarga saya. Saya yang mendedahkan apa-apa cari saya. Ambil pistol mengacuh sama isteri. Bayangkan. Apa salah isteri saya dia tak kaitan dia tidak tahu langsung apa-apa berumur perkara ni. Apa salah isteri saya sampai begitu? Jadi, Anwar Ibrahim, apa yang kamu buat hari ini, kamu kamu bersedia untuk menanggung semua dosa ini. Okey? Dan Malaysia, jangan lagi percaya kepada kajak ini, kepada manusia ini. Inilah nampak ini. Ini contoh terbaik di depan semua. Okay? Jangan di, jangan diperdayakan oleh dia lagi, dibodohkan oleh dia lagi. Niat dia adalah tutup segala skandal berkaitan dengan dia. Saya, terakhir, terakhir. Saya menuntut dia bagi penjelasan dalam masa tujuh hari, termasuk sama CCTV, termasuk adakah dia bagi arahan dia terlibat panggil Samsung Iskandar, bagi arahan kepada Samsung Iskandar.